Hari ini ialah mesyuarat jawatankuasa pusat MCA, kali yang pertama lepas tahun baru Cina. Kita bincang antara tajuk utama ialah pilihan raya kecil di Bukit Marimau dan keputusan jawatankuasa ialah kita melantik Timbalan Menteri supaya menjadi bapa angkat biasa kepada 7 peti undi yang mempunyai bilangan pengundi Cina yang boleh dikatakan agak ramai, dan mereka telah diarah supaya bergerak serta-merta. Dan walaupun bilangan kaum Tionghoa sebagai pengundi tidak begitu ramai dalam lingkungan 2,300, MCA akan bertukul lumus untuk memastikan calon barisan nasional menang di pilihan raya kecil ini. Yang kedua, kita bincang soal mesyuarat luar biasa atau EGM yang mungkin di persidang supaya kita dapat membuat amendment atau pindaan kepada perlembagaan parti untuk membolehkan pemilihan dalam parti di peringkat bahagian hinggalah pusat di tangguh. Dan lepas bincang panjang lebar, jawatankuasa pusat berpendapat adalah lebih elok jika persidangan EGM ini dipanggil atas permintaan perwakilan pusat ke MCA. So, pendek kata, kita serah kepada perwakilan MCA pusat untuk menentukan adakah EGM ini perlu untuk menangguh pilihan parti yang seharusnya diadakan pada tahun ini mulai daripada bulan 3. Kita juga bincang atas aduan yang kami terima daripada kandungan buku teks yang digunakan untuk tunjang kemanusiaan untuk prasekolah yang dianjurkan oleh pihak pejabat perpaduan. Dan isu yang kami nak highlight ialah permainan tradisional, di mana permainan tradisional untuk Cina ialah mahjong. Ini adalah satu kesilapan yang besar sebenarnya. Mahjong bukan permainan tradisional masyarakat Tionghoa yang merupakan permainan tradisional kaum Tionghoa ialah dikatakan xiangqi dan atau kita panggil catur.